Belajar Swahili. Topik pembelajaran, aksi memasak. Kuandaa. Sediakan. Kupika. Masak. Kukata. Potong. Kukatakata. Cincang. Kukata vipande. Hiris. Kumenya. Kupas. Kuosha. Basuh. Kusuuza. Bilas. Kukausha. Keringkan. Kuchemsha. Rebus. Kukaanga. Goreng. Kuoka. Bakar. Kuchoma. Panggang. Kupika kwa mvuke. Kukus. Kukoroga. Kacau. Kuchanganya. Campur. Kumimina. Tuang. Kuongeza. Tambah. Kupasha moto. Panaskan. Kupoza. Sejukkan. Kuhudumia. Hidangkan. Kuonja. Rasa. Kutia viungo. Perasakan. Kuchuja. Toskan. Kufunika. Tutup. Kusuuza. Kukausha. Kuandaa. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.